Respon dia. Letak. Ah, tunggu. Ya, ya. Tadi. Oh. Kamera, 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 oh no. Oh. Alhamdulillah. Teko ni telah. Teko mulut bos. Pasal saya mega, saya mega. Alhamdulillah. Teko telah tu. Alhamdulillah. Mama pertama. Eh ni mak mama ni. Mama papa. Papa. Oh boleh dah. Teko. Teko telau. Mantap. Yang bolus kepi. Mantap guys.